Da video yang pakai sini aja juga dah. Da kayak mana? Onde? Da kau. Karena dia lagi tadi. Woi. Sambal orang biasa ni minum. Teri waktu. Narana kayak kena, rana kayak kena, rana kayak kena. Tahu khusus tak kamu? Rana kayak kena. Mak dia kau tahu kan dia kau depri waktu. Mana video? Rana kayak mak dia kau tahu kan dia kau depri waktu. Acok bagi kasih lagi ha. Cepat kata. Lepas rusa kau baru kon bukti cepri waktu. Kerana. हाँ बस राले बगीचा लड़े रहो।